Roti canai. Roti canai Selangor Mansion. Ini aku punya. Ha, nampak. Ini roti canai special. Dia akan letak telur setengah masak 2 biji. Ini ada telur dia ambil. Double. Makan-makan. Sama anak saudara tersayang. Dah busur dah budak ni. Lapar. Lapar. Buat apa gerak daripada ni? Pukul 6. 6 pagi. Dahsyat. Ah, tu dia. Nampak tak? Alah, kita nak tunjuk ni. Tak pecah pun. Tak pecah-pecah lah. Serius lah. Hui. Dunia tu rekod dulu lepas tu bercakap waktu edit ke atau cuba terus cakap. Biasa terus cakap. Biasa terus cakap eh. Ni dekat je selekor tu, hujung selekor tu dah jackal. Belakang ni tu Maidin. Maidin Masjid India. Kalau dari sana boleh juga keluar daripada LRT Masjid Jamek. Ah. Tu. Kita. Ha, tu jackal begitu. Terima kasih menonton. Jangan lupa share, like, subscribe. Okay, bye bye. Jumpa lagi.